Umar. Baik-baik. Panjat. Rasmi. Abang, jangan turun-turun, jangan turun-turun. Hati-hati ya, air besar, jangan turun bawah. Ni ni, ini yang paling kena hati-hati ni. Buka sikit. Cakap Yusof, cakap. Hai, nama saya Yusof. Hai, nama saya Yusof. Umur saya? Umur saya 5 tahun. Lagi? Habis dah. Umar? Umar. Hai Yusof. Hari ni kita orang dekat dekat Pasar Remi. Pasar Remi Jeram, Selangor. Alamak, ada abang lah masuk pula. Tara. Kita tengah melihat suasana lah, basically buat rasa-rasa kan. Air pasang besar ya guys. Sebab ibu sini tak dengar suaranya. Sebab selalunya kalau dekat Selangor ni, sebab biasanya kalau kat Selangor ni jarang lah nampak ombak besar-besar ni. Biasa ombak kecil-kecil dia, ni air tengah pasang besar. Jadi ombaknya memang besar. Lepas tu sekarang ni cuaca pun macam nak hujan-hujan je ni. Macam dah hujan je lah. Tak tahulah dengar ke tak. Takut banyak punya angin je tadi. Kena air hujan. Kena. Mana masih air laut? Mana ada air laut? Mana? Tengok mami tudung habis basah. Okay, dah. Bangun. Air pasang besar. Batu-batu yang ke bawah tu tak ada ni. Dia jalan ke atas. Ombak tolak. Tak ada, ombak tak boleh tolak. Betul lah. Wah, lighting. Wah, rekod pakai telefon lagi cantik daripada pakai ni. Daripada pakai. Tahu lah dengar ketak ya, kalau angin-angin tu sorry lah ya. Harap malum je lah. Ubi ya, pantai kita dah tak ada. Dah tak ada pantai ya. Kita punya pantai ni dah tinggal batu-batu je. Batuan seperti berikut. Ini paling sibuk sekali ya. Ya, balik. Aduh, kena kaki dek. Baik, kena kaki. Aku ni yakin je rekod-rekod dek. Jaga bateri habis. Oh ni, tak boleh lama-lama ni. Air dia pasang besar. Air dia memang pasang besar. Pasang besar gila. Sunset pun cantik. Kena angin. Tak, cuaca mendung-mendung macam nak hujan. Lepas tu ombak besar, rasa macam menakutkan pula. Macam nak tsunami.
jom lah. Jom gerak jom. Kau gerak lah duduk bawah. Pasal nanti lah, tunggu kita pasal tu nampak kosong tu. Ni paling sibuk tadi. Dengki, betul dengki. Jom kan? Jom. Jom. Ya, iya. Mak kau. Ha. Sampai situ je vlog pendek kita hari ni. Pergi tengok pantai, pantai yang apa? Tak jangka lah sebenarnya. Air besar. Jadi lepas tu kebetulan cuaca pun tak berapa nak elok hari ni. Dah mula nak hujan. Jadi sekian saja video saya untuk hari ni. Tengoklah nanti. Tengoklah nanti nak pergi mana. Apa namanya? Makanlah muruku tu. Diorang dah start kereta. Okay, bye. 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 Okay. Peti pun nak habis dah. See you in the next one. Bye-bye. Macam kita dah tak buat video. Aku kalau buat video aku lantakkan lagi. Memang biasa kalau ada anak ramai ni memang macam tu. Memang tak boleh nak. Ini batu. Haa, batu. Apa? Okey, dah siap-siap. Kita nak cuba makan lah. Tengoklah macam mana. Mama tak potong ke? Sekejap lagi kita potong memang. Kebetulan kita jumpa tiram. Tiram lah. Oyster pun boleh. Tiram. Tiram ni satu RM10. Tapi dua RM15. Jadi saya beli empat. RM30. Okay, sekarang kita dah bersihkan semua. Sekarang masa untuk kita cuba . Jadi saya nak ambil yang mana. Nak makan yang ni lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ni first time nak cuba, tak tahulah macam mana rasa ni. Takut. Aku excited sebab selalu tengok orang lain je kan yang makan kan. Saya tengok orang je, so hari ni kita nak cubalah. Ya Allah, kelah rasa ni anak-anak aku semua dah excited dah ni. Ya Allah, dia orang semua excited ni. Nampak? Eh, Mama tak excited. Mama batuk? Tak ni? Mama. Nanti kita nak letak sos sebab ada sos Thai je. Boleh lah, daripada tak ada kan. Tak buat banyak nanti. Pedas. Tak pedas. Tak pedas. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa rasanya ni? Bismillahirrahmanirrahim. Takut je. Mami. Bismillahirrahmanirrahim. Ha? Sedap ke? Sedap ke? Sedap. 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 Dia rasa. Tak ada rasa lumpur. Dia rasa laut lah, rasa laut. Tapi tak masin. Tapi ada rasa macam manis. Tapi ada rasa laut sikit. Bancok ni. Snack apa nak cuba? Snack apa nak cuba? Aku main lagi. Umar pun dah makan. Apa dulu? Aziz dulu. Senak. Sekarang Aziz pula cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, dengar tak bismillahnya. Macam mana? Sedap. Sedap kan? Sila sedap. Mana apa? Ada rasa laut. Rasa ketiraman. Rasa ketiraman, okey. Rasa ketiraman. Sekarang? Cuma paling takut sekali. Cuba. Tak ada apa. Okey, dah. Tak pedas. Umar nak ke? Haris. Haris. Rekodlah dulu.
Bagi Umar sikit je. Sedap. Nah, next time boleh beli lagi. Boleh kita repeat pakcik tu eh. Boleh. Itu dia punya. Dia itu dia punya ni. Kakak. Mami. Ni kunyah-kunyah. Tak kunyah pedas. Sedap. Sedap tak? Tak sedap. Tak sedap ke? Tak sedap. Tapi telan je. Tak rasa. Yusof dah? Yusof dah? Yusof paling besar sekali. Okay. Yusof pula. Mami jauhkan. Mami nak menjauh sikit. Sabar. Ni belakang sikit. Dah ni aku dah tanggalkan dah. Sekarang ni berpeli-peli. Eh kakak kamu tahu? Tak. Nah. Tak makan ni bagi hilang. Cabut. Okay, dah. Ready? Boleh boleh cabut tak? Tengok mami tengok dulu. Okay. Okay, boleh dah cabut dah. Okay. Kan? Pelan-pelan Yusof, pelan-pelan. Ha. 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 Ui, hero ni. Sedap. Kakak beli nak. Sedap. Telan air dulu. Telan. Boleh tak? Telan. Betul muntah je, dek. Oh, masih sedap. Boleh tak? Lepas. Tak, dia penuh sangat mulutnya. Lagi. Sarah makan sikit je. Tolong makan boleh sikit. Melembut. Cepatlah Yusof. Sok je masuk ni semua telan je. Je sini. Jangan. Hebat. Mana? Mana experience kali pertama makan tiram? Sedap. Sedap. Ada yang tak cukup. Ada yang tak cukup. Ambil lemon ke? Sedap eh? Okay, untuk experience kali pertama kita makan tiram. Sedap, approve. So next time kita boleh cuba lagi. Budak-budak ni pun semua suka. Kan? Suka tak? Sarah tak suka. Sarah tak suka. Haziq dia suka. Dia tak cukup. Semua sebab kita semua beli sikit kan. Sebab takut tak boleh nak telan. Tadi ni dah masuk-masuk boleh telan je. Besok next time kita beli banyak sikit lah. So video kita macam tu je. Jumpa lagi dalam video akan datang. Janganlah bang. Jumpa lagi dalam video akan datang. Bye. See you. Bye. Nanti. Bye. Kakak, bye. Bye.